Assalamualaikum warahmatullahi. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Yang saya muliakan saudara Ustaz Muhammad Ihsan bin Idris sebagai pengurusi majlis, juga ahli-ahli Ketuankuasa Persatuan Islam Perlis, ahli-ahli Persatuan Al-Islam Perlis, juga tuan-tuan imam, tuan-tuan pegawai masjid, ustaz-ustaz, ustazah-ustazah, tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, pada hari ini kita akan menyambung lagi kita punya pembacaan bulanan bagi sebuah kitab yang disusun oleh Imam An-Nawawi, Yahya bin Sharaf An-Nawawi, dengan nama Riyadhus Salihin ataupun Taman Orang-orang Soleh. Dan pada hari ini kita akan membicarakan bab yang ke-12, satu bab yang pendek tapi saya rasa mendalam maknanya. Kebetulan pula di atas faktor dia ada kaitan dengan sebahagian besar daripada kalangan kita. Bab yang ke-12 adalah perintah untuk memperbanyak kebaikan di hari tua, bab di mana Allah Ta'ala suruh terutamanya orang-orang yang usia dia tinggi, umur dia tinggi, untuk menambahkan, meningkatkan, menggandakan amal-amal soleh, amal-amal kebaikan dia. Jadi dalam pusingan hidup, kata manusia, bila hidup manusia ni bermula daripada alam roh, daripada alam roh itu diutuskan malaikat untuk ditiupkan roh itu kepada janin di perut ibu. Dalam hadis-hadis lain juga menyebut lebih kurang 3 bulan. Maka pada masa itu jantung pun mula bergerak, mula berdegup. Bila jantung itu sudah mula berdegup, dia akan terus berjalan sampailah apa yang dikatakan habisnya umur itu. Jadi daripada perut ibu lahir ke alam dunia. Bila lahir ke alam dunia, dia jadi kanak-kanak. Lepas daripada kanak-kanak, dia meniti usia remaja. Lepas remaja, dia jadi belia. Lepas belia, dia mula menjadi dewasa. Selepas dewasa itu, dikatakan sampailah dia kepada satu peringkat disebut biasanya sebagai kabirul sin, sebagai umur yang tua atau umur yang tinggi. Maka dalam kitab Riyadhus Salihin ini, Imam Nawawi membuat satu bab khas yang tajuknya perintah untuk memperbanyakkan kebaikan di hari tua, bab yang ke-12. Kata Allah Subhanahu wa taala, awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi ma yatazakkara wa ja'akumun nadhir. Kata Allah dalam surah Fatir ayat 37, dan apakah kami tidak memanjangkan umur kamu dalam masa yang cukup untuk berfikir bagi orang-orang yang mahu berfikir, dan apakah tidak datang kepadamu pemberi peringatan. Maknanya antara lain disebutkan antara hikmah umur yang panjang bagi yang ada umur panjang lah. Sebab kadang-kadang kalau sebaliknya daripada perut mak lagi, kan, dia dah tak ada, dia dah habis umur di situ. Kadang-kadang sebagai budak-budak pun boleh habis umur. Kadang-kadang begitu juga remaja, begitu juga orang belum tua.
Tapi biasanya kalau umur itu berlaku panjang dan dipanjangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, berarti dia memang satu tempoh, satu nikmat Allah, antara lain untuk banyak berfikir. Banyak berfikir tentang nikmat Allah, rahmatnya, daripada mana kita datang dan kepada mana kita nak balik, ya, khususnya. Jadi kata Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas dalam menafsirkan kitab ini, menafsirkan ayat ini, disebutkan umur yang panjang itu ditafsirkan sehingga ke 60 tahun. Pasal apa dia kata 60 tahun? Sebab Ibnu Abbas berdalil dengan satu hadis yang kita akan tengok saat lagi. Ada juga mufassir lain yang menyebutkan umur yang panjang itu adalah 18 tahun. Sebab dia kata pada umur 18 tahun itu sudah meningkat usia. Ya? Ada pula yang mengatakan 40 tahun. Jadi yang mana satu? 60 ke 16 ke atau 40 tahun? Ya, begitu juga macam-macam ahli tafsir seperti Al-Hasan, Al-Kalabi, Masruq dan sebagainya yang mengatakan begitu. Sebab itu sudah menjadi amalan bagi penduduk Madinah pada zaman-zaman awal Islam itu, kalau umur dia sudah sampai 40 tahun, berarti ya, umur dia cukup saja 40 tahun ke atas, maka dia akan mengurangkan segala aktiviti-aktiviti yang ada dan dia akan meningkatkan amalan ibadah dia. Ya. Kalau kurang solat, maka digandakan. Kalau kurang berpuasa, maka dibanyakkan. Kalau kurang bersedekah, maka dilipatkan. Kalau kurang sempurna solatnya, maka disempurnakan macam-macam perkara lagi, sampailah kepada dia dipanggil balik oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Jadi ini yang disebutkan dalam kata masalah ni, dan bagaimana orang-orang Madinah mengamalkan ayat ini khususnya. Dalam satu hadis ataupun hadis yang mula dalam bab ini, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam katanya, sabda baginda, "A'adzarallahu ilayya amrin akhara ajalahu hatta balagha 60 sanah." Rawahul Bukhari. Daripada Abu Hurairah, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata baginda, Allah telah memberi kesempatan kepada seseorang dengan memanjangkan umurnya sampai ke umur 60 tahun. Maknanya kalau umur kita Allah Ta'ala tambah satu hari ke satu hari, satu minggu ke satu minggu, satu minggu berganti minggu, berganti bulan, berubah menjadi tahun, dan tahun itu berimpun macam satu karangan, tak tahulah karangan bunga ke, karangan manik ke, karangan emas ke, satu sampailah kita kata ke angka 60, maka itulah dalil, itulah bukti bahawa Allah Ta'ala memberikan kesempatan kepada kita, memberikan peluang kepada kita. Ya, mungkin juga di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala ni ada hukuman yang lain bagi orang yang mati muda, tak sempat beribadat, ilmu tak ada cukup lagi, dengan orang yang memang sampai ke umur 60. Dengan sedikit sebanyak masa, hari, tahun, bulan, minggu yang ada itu, memang itu adalah kesempatan-kesempatan untuk dia. Para ulama mengatakan artinya Allah tidak akan memberikan uzur kepadanya kerana telah memberikan peluang yang cukup lama dan memberinya kekuatan untuk mampu melaksanakan segala perkara apa yang perlu dilaksanakan. Berarti kalau sampai umur kata 60, maka kesian Allah Ta'ala dalam bab ni menjadi kurang. Dia kesian, bab lain tu kesian juga, tapi kesian kata antara orang yang mati muda dengan orang yang mati lewat ni, mati lepas umur kata 60, maka kesian Allah Ta'ala ni jadi lain. Sebab dia bagi can lah, dia bagi peluang lah, ya, untuk kata balik ke sana. Jadi ayat ataupun hadis ni juga kita kata menjadi dalil bahawa kalau kita sampai di akhirat kelak, kita nak kata, kalaulah umur panjang, saya buatlah lagu ni. Kalaulah kata umur saya tinggi, saya buatlah amalan ni. Jadi maknanya bila di dunia ni sudah diberikan umur yang panjang, para ulama berbeza pendapat. Ada yang kata 18 tahun, ada yang kata 40 tahun, ada yang kata 60 tahun. Berarti kalau dah sampai itu, berarti maaf itu menjadi kurang.
sudah menjadi kurang. Jadi ini antara lain. Maka antara faedah hadis ini adalah luasnya rahmat Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba-hambanya. Dengan cara apa? Dengan cara mengurniakan mereka umur yang panjang. Ya, ada tuan-tuan sudah 60 tahun. Saya pun yakin, dan memanglah kita kata 60 itu satu angka. Ya, di hati itu masih lagi muda, di hati masih lagi 18. Tak apa-apalah. Kan? Di hati kita pun di hati yang pada keadaan sebenar pun cara sebenar. Dan kita kata apa yang disebut dalam hadis-hadis ini adalah bukan salah untuk hidup bahagia, untuk hidup macam orang muda, ke sana, ke sini, ke Solo, ke Bali, ke Bandung, shopping, kan? Ke umrah berkali-kali dan juga sebagainya, ke sana kemari, ke Shah Alam, ke Pulau Langkawi, macam-macam perkara lagi, bukanlah salah. Tetapi ada perkara-perkara lain yang kita kena imbangkan daripada aspek itu. Takut-takut syaitan menggoda kita, mengatakan, oh, makcik tak bulat lagi, makcik ni nak solat ni tak ikhlas lagi, makcik nak sedekah ni tak ada ikhlas lagi. Tak apalah, sampai umur 60 lebih pun tak ikhlas tahun tu lah. Ya, ini kita cerdik tak cerdik, kita kata musuh kita bernama syaitan. Kemudian seterusnya, Allah tidak akan memberikan hukuman kepada hamba-hambanya melainkan setelah diberikan hujah kepada mereka, setelah diberikan peluang, setelah diberikan kesempatan kepada mereka. Kata Syekh Salim Al-Hilali, penyempurnaan usia sampai umur 60 tahun merupakan perkiraan akan berakhirnya usia seseorang yang berakhir dengan ajalnya. Ya, sebab itu umur umat Nabi Muhammad ini dia antara 60 ke 70 tahun, 60 lebih ke 70 tahun lebih, dan hanya sedikit sekali orang yang berusia lebih daripada itu. Ya, walaupun kita kata semakin lama semakin meningkat. Orang yang umur kata warga emas, pasal apa disebut warga emas? Warga emas ni mari daripada perkataan orang putih. Ya, dalam bahasa orang putih, emas, az-zahab disebut sebagai gold. G-O-L-D. Jadi dia kata all is gold. Tua itu emas, tua itu berharga. Ya, sebab antara lain mungkin dalam masyarakat mereka, bila kerajaan menanggung segala-segala perkara, anak-anak sudah tak boleh jaga mak pak dan kebanyakan tak jagalah. Kerajaan memperuntukkan rumah-rumah kebajikan percuma untuk menjaga orang tua-tua ni, dan hasilnya anak-anak semua lepas tangan. Ya, anak-anak cucu semua pakat lepas tangan habis. Ya, jadi untuk membangkitkan pula semangat rakyat yang supaya menghargai orang-orang warga emas ni, maka dia mula memanggil orang-orang tua sebagai senior citizen atau warga emas atau warga tua. Ya, jadi itu antara yang berlaku di barat sana lah. Kita pun ikut, tapi kita harap kita ikut yang baik-baik sudahlah. Baik. Kemudian seterusnya, an Aisyah radhiyallahu anha qalat ma shalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatan ba'da an nazzalta alaihi idza jaa nasrullahi wal fath illa yaqulu fiha subhanaka rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Hadis ini panjang tuan-tuan, daripada Aisyah isteri Nabi. Beliau berkata bahawa tidaklah Rasulullah mengerjakan solat setelah turunnya ayat apa? Ayat Iza Jaa tu. Iza Jaa nasrullahi wal fath, ya, melainkan di dalamnya baginda selalu membaca subhanaka rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Artinya subhanaka, maha suci engkau, wa bihamdika, dan dengan memuji engkau, Allahumma, wahai Tuhan kami, ighfirli, berilah ampunan kepadaku atau ampunkanlah aku. Ya. Dalam riwayat yang lain dalam Bukhari dan Muslim juga daripada Aisyah bahawa Rasulullah SAW dalam rukuk dan sujudnya banyak membaca subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Ya. Jadi maknanya antara tasbih-tasbih ini dia kata menunjukkan antara tempat tasbih Rasulullah ni adalah dalam rukuk dan sujud. Ya. Kemudian dalam riwayat Muslim disebutkan sebelum Rasulullah wafat,
Rasulullah memperbanyakkan bacaan subhanakallahumma wa bihamdika wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Berarti bila umur Rasulullah SAW itu sudah lanjut, sudah hujung, sudah asar. Zaman dulu kita kata menunggukan beduk berbunyi. Zaman lah ni kita tak kata beduk berbunyi lah, beduk tak ada, kan? Jadi ketika itu Rasulullah membanyakkan satu zikir. Zikir itu adalah subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka, maha suci engkau ya Allah. Allahumma, wahai Tuhan kami, wa bihamdika, dan segala puji hanya bagi engkau. Astaghfiruka, aku mohon ampunan engkau, wa atubu ilaik, dan aku bertaubat kepada engkau. Ya. Jadi ini antara zikir Rasulullah. Maka Aisyah bertanya, wahai Rasulullah, apakah makna kalimat yang telah aku dengar sering-sering engkau ucapkan? Bila kata Rasulullah banyak duk baca zikir ni, maka Aisyah pun duk tanya apakah makna dia. Yang sebenarnya lain daripada apa yang dia boleh faham ni, apa lagi makna yang mendalam. Maka kata Nabi, sabda baginda telah dijadikan tanda untukku pada umatku, iaitu jika aku telah melihatnya, maka aku akan selalu mengucapkannya, iaitu Rasulullah membaca iza jaa nasrullahi wal fath, iaitu apabila datang pertolongan Allah dan kemenangan dari Allah. Berarti ketika Rasulullah ni sampai di hujung usia risalah, sampai di hujung usia kenabian baginda, dan tanggungjawab baginda sebagai nabi dan rasul itu sudah sempurna, itu sudah siap, ini sudah ada, ini sudah sempurna, ini sudah terbina, ini sudah terlaksana, ini sudah selesai dan sebagainya. Maka turun ayat iza jaa nasrullahi wal fath. Ya, apabila datang pertolongan Allah dan juga kemenangannya, berarti Rasulullah sudah menang. Bila Rasulullah itu sudah menang, maka untuk mempersiapkan diri untuk balik kepada Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah banyak membaca subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Untuk orang lanjut usia dan untuk orang tak berapa nak lanjut usia, eloklah kita baca sebab tak tahu yang mana satu. Ya. Yang umur tinggi pun balik, yang umur muda pun balik. Ya, dan semua kita akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi yang umur tua itu adatnya, ghalibnya, kebiasaannya dia akan balik dulu. Kebiasaannya dia akan balik dulu. Jadi inilah antara yang lain. Antara faedah hadis ini adalah banyaknya istighfar, banyaknya permohonan ampun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga rasa rendah diri ataupun tawaduknya baginda dan usaha baginda untuk balik menemui Allah Subhanahu wa taala. Maknanya Rasulullah satu manusia yang maksum, yang tidak ada membuat dosa, tidak ada membuat kesalahan, kekurangan, tapi masih lagi banyak beristighfar kepada Allah, dan begitu takut dan begitu rendah hati, rendah diri kepada Allah Subhanahu wa taala, dan berusaha cukup kuat untuk balik menghadap Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah tidak ada satu sikap bahawa kita ni sunnah berdengar dah. Kita ni waris daripada Tok Syekh ni kata sunnah berdengar dah. Jadi Rasulullah tak ada perkara tu. Ya, tapi Rasulullah terus kata berusaha, nak berusaha. Ya, dan tidak ada mana-mana amalan yang menghampirkan diri kata Rasulullah kepada Allah melainkan telah kata baginda laksanakan, dan tidak ada mana-mana larangan, mana-mana celaan yang menjauhkan baginda daripada Allah melainkan baginda telah tinggalkan semuanya. Nah, jadi sebab itulah Allah Ta'ala mengampuni, tidak ada sikit pun, kesemuanya Allah Ta'ala ampunkan di atas kekurangan-kekurangan Nabi SAW, kalaupun dia ada, ya, kekurangan begitu. Hadis yang lain, ya. An Anas radhiyallahu anhu qala inna Allah azza wa jalla taba'a al-wahya ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qabla wafatihi hatta tuwfiya akthar ma kana al-wahyu alaihi, ya, muttafaqun alaihi. Sesungguhnya daripada Anas ia berkata bahawanya Allah yang maha perkasa lagi maha mulia banyak menurunkan wahyu kepada Rasulullah sebelum baginda wafat sampai akhirnya baginda meninggal dunia di saat banyaknya menerima wahyu yang turun padanya. Nah,
Ini hadis ini ada dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Kalau dalam Muslim hadis nombor 3016 dan dalam Bukhari hadis dalam jilid ke-9 muka surat 3 nah. Antara makna hadis ni ataupun kita kata faedahnya adalah Allah akan meninggikan darjat seseorang hamba kerana banyak membaca Al-Quranul Karim. Ya. Kemudian berbeza dengan awal masa-masa kenabian, Nabi 13 tahun di Mekah, turunnya ayat-ayat Makkiyah, ayat-ayat berhubung dengan kata akidah. Disebutkan oleh para ulama bahawa kadang-kadang ayat-ayat itu merupakan ayat-ayat dalam surah-surah yang terakhir. Ayat-ayat dalam juz ke-30, juz Amma, dalam juz 29, dalam juz 28, begitu-begitu saja selama 13 tahun. Berbeza dengan baki 30 juzuk Quran itu lebih kurang 27-28 juzuk turun dalam masa 10 tahun Rasulullah berhijrah pergi ke Madinah, dan semakin dekat dengan wafat maka semakin banyak wahyu itu turun, semakin berat tanggungjawab Rasulullah SAW. Jadi hadis ni juga menunjukkan bahawa bila umur yang tinggi itu memberikan kepada kita satu pengajaran bahawa bila semakin tinggi umur berarti semakin banyak tanggungjawab. Sebab ilmu telah meningkat, amalan-amalan telah kata sempurna, dan orang kata sepak terancang dalam hidup ini telah dilalui. Maka kalau bukan orang yang tua-tua, bukan orang yang berumur, yang memimpin, mengepalai, menarujui, menjadi kepala, menjadi ketulai, menjadi tekong, menjadi tokeh, menjadi sayyid, habib, syekh dan sebagainya, maka siapa lagi? Nah, jadi sebab itu Rasulullah itu pada akhir hayatnya dengan kurang sebagai orang tua tu ada kurangnya, tetapi dari segi tanggungjawab Rasulullah tidak ada mencuaikan. Kecuali sudah benar-benar tidak mampu. Dan alasan umur yang tinggi ini yang kita tengok dalam sunnah tak ada Rasulullah buat. Umur yang tinggi ni dengan alasan ni kita nak buat loy 70 tahun dah, tak boleh dah. Memang sungguh tak boleh, tapi sudahkah mencuba habis-habisan? Sudahkah berbuat yang sebaik-baiknya? Nikmat Allah Ta'ala bagi. Kaki sakit lutut tapi boleh juga berjalan. Kereta besar ada, anak cucu ada, duit sikit sebanyak ada tu, nak tambang teksi, tambang kereta sewa, nak main mengaji masih boleh. Sebab tu kalau kata tuan-tuan tengok pahlawan-pahlawan Islam, mereka sampai akhir hayat. Umar Mukhtar di Libya sampai dia digantung oleh penjajah daripada Itali yang masuk ke negeri dia, memang dia sampai tua. Sampai kita kata rambutnya berubah, misainya berubah, janggutnya berubah, kening-kening berubah habis putih, tapi masih lagi berperang, masih lagi mengangkat senjata. Tidak jauh daripada negeri kita di Aceh adanya satu pahlawan perempuan, Cut Nyak Di, yang ketika dia itu sampai umur yang tua, ketika Belanda tangkap dia itu berjuang secara gerila melawan Belanda dengan cara diusung. Pengikut-pengikut dia kena usung naik bukit ni, turun bukit tu untuk serang dan juga mengelakkan Belanda bila Belanda menyerang. Dan dia satu orang perempuan yang punya benci kepada penjajah, punya benci kepada orang-orang kafir ini. Suami dia, laki dia meninggal kerana melawan penjajah daripada Belanda. Dia kahwin lagi dengan laki yang lain, pun mati juga. Yang sama-sama mereka laki bini duk kata melawan Belanda, laki mati. Lepas tu dia menikah lagi dengan orang yang lain sebab orang ni janji dia akan lawan Belanda. Tengok-tengok laki dia ni bukan lawan Belanda, sokong Belanda pula. Jadi dia sendiri yang keluarkan keris, kawan tu tengah duk solat, dia sendiri tikam laki dia. Bukanlah kita suruh perempuan tikam, kata tuan-tuan. Bukan suruh makcik tikam pakcik, tapi cara tu. Dan sampai kita kata laki dia yang terakhir itu mati, dia pula berjuang seorang-seorang. Bila dah mari lumpuh, mata tak nampak, pun diusung.
Tapi masih lagi tuan-tuan. Jadi kalau kami yang umur bawah kata 40 melihat kata orang tua-tua di atas duk give up, duk fed up, ya, sampai umur yang tua kecewa, sampai umur yang tua kata tak larat dah, angkat tangan dah, surrender dah. Jadi pada kami-kami ini lagu mana tuan-tuan dan puan-puan? Kalau kami ikut contoh ni, kalau kami betul-betul lah ikut apa yang ada di depan mata macam ni punya kelaku, memang kita kata daripada awal kami pun angkat tangan, kami pun surrender, kami pun lengkuk pi dah. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, nilailah balik apa yang tuan-tuan dan puan buat. Kalau mudah-mudahan apa yang ada ni kita masih lagi berjuang, alhamdulillah, dekat mana mampu. Tapi kadang-kadang, oh kalau di sini tak ada masa, tak ada kesempatan. Kalau di syarikat kerjasama, di NAT ada masa, di kampung ada masa, di Dewan Orang Ramai ada masa. Okay. Jadi yang tu untuk kata masyarakat bukan tak bagus. Tapi untuk fisabilillah, untuk dakwah Ahlussunnah wal Jamaah yang besarnya ada di sini. Bukan tak boleh, boleh juga. Tapi akhirnya kita kata tak apalah. Kalau itu yang ada pada lisan kita dan itulah kita mengaku, kita bertanggungjawablah kepada Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat nanti. Itu saja. No? Tapi kalau kita tengok hadis ini tidak. Rasulullah itu semakin akhir hayatnya semakin cekal, semakin banyak wahyu turun dan semakin banyak baginda melaksanakan macam-macam tugas. Abu Bakar As-Siddiq 1 tahun menjadi khalifah, macam-macam perkara yang beliau kita laksanakan, dan ketika semua sahabat-sahabat ni tengah duk berbelah bagi, orang murtad, orang yang tak mau bayar zakat tapi mau syahadah, mau tauhid, mau solat, mau haji, tak mau bayar zakat saja. Depa ni lagu mana? Abu Bakar kata perang. Dan memanglah kita kata sampai beliau wafat. Sampai beliau wafat, memang kita kata 1 tahun itu penuh dengan peperangan untuk memerangi orang-orang murtad dan memerangi orang-orang yang kita mengaku menjadi nabi. Ada sepasang, seorang jantan, seorang betina. Musailamah Al-Kazzab berkahwin dengan seorang nabi palsu betina nama Sajjah, dan seorang lagi nabi palsu bernama Tulaihah Al-Asadi dan Aswad Al-Insi pun muncul pada masa itu. Rasulullah wafat saja kita kata 4 orang mengaku menjadi nabi, tambah pula dengan ribu-ribu orang yang tak mau membayar zakat. Tapi Abu Bakar tidak give up. Abu Bakar masih lebih terus. Begitu juga Umar. Ketika dia ditikam oleh satu orang Majusi, Abu Lu'lu'ah Al-Majusi, menikam Umar ketika solat subuh. Dan pada masa dia nazak ataupun darah dah keluar begitu banyak. Mula-mula sahabat-sahabat yang baringkan Umar itu, mereka bagi Umar minum susu. Dan ubat tak ada, hospital tak ada, apa tak ada, nak bagi dressing apa pun tak ada. Sementara tu bagi dia minum susu, kok susu menjadi ubat. Mula-mula bagi dia minum susu, Umar ni masih lagi duk teruk, masih lagi tak apa nak reda. Lepas tu kali yang kedua, dia bagi dia ayak bercampur dengan madu. Ini kira maknanya ubat-ubat pada zaman tu lah. Segala tonik, segala jamu pada orang kata pada zaman Rasulullah tu dia cuma ada susu, cuma ada madu, madu campur dengan ayak. Kali yang kedua bagi ayak bercampur dengan madu, maka daripada luka yang kena dengan tikaman orang kata Majusi ni, asalnya keluar darah, lepas tu ayak bercampur madu yang diminum itu keluar balik ke tempat luka tu. Berarti apa yang dia minum itulah keluar balik. Maka ketika itu sahabat-sahabat semua tahu kata Umar ni dah sampai hujung dah. Dan Umar ini insya-Allah akan balik kepada Allah dengan tikaman hasil daripada tikam yang dibuat oleh orang Majusi di dalam masjid ketika beliau mengimamkan solat. Tapi semasa itu pun dia kena tikam, mulut dia masih lagi duk berjalan, duk nasihat tu, nasihat ni. Dia bukan mengacau. Fikiran masih lagi waras. Masih lagi nasihat kepada orang,
jangan duk pakai begini, yang ni sunnah apa semua. Masih lagi sampai ke tahap itu. Patut pada masa tu dia macam-macam lah, tapi dia masih lagi menjalankan tanggungjawab dia. Ya. Kemudian banyaknya turun wahyu pada akhirnya hidup Rasulullah SAW adalah merupakan tanda dekatnya kematian baginda, dan juga bila kematian baginda dekat, begitu juga dia semakin dekat pula kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kata Rasulullah itu dia satu batu lebih dekat dengan kematian, maka dia satu batu lebih dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dia satu hasta dekat dengan mati, maka dia satu hasta lebih dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dia satu jengkai lebih dekat dengan mati, maka begitu juga satu jengkai dia lebih dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini antara perkara yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian hadis ke-116, An Jabir radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yub'atsu kullu 'abdin 'ala ma mata 'alaihi, rawahu Muslim. Ya, daripada Jabir bin Abdullah, dia berkata Rasulullah SAW bersabda, setiap hamba akan dibangkitkan sesuai dengan keadaannya pada ketika dia meninggal dunia. Hadis riwayat Muslim. Berarti dalam Islam ataupun dalam akidah Ahlussunnah ini, permulaan yang baik ini penting. Permulaan yang elok ni adalah penting. Tapi yang lebih penting lagi, pengakhiran tu bagaimana? Habis umur tu lagu mana? Ya? Sebab Nabi dah kata setiap hamba ni akan dibangkitkan sesuai dengan keadaannya pada ketika dia meninggal dunia. Kalau kita pada masa muda, sunnah. Akidah kita Ahlussunnah. Di akhir umur, di akhir usia, kita pula duk percaya pada sihir tu sihir ni, pegang pada sihir tu sihir ni, pegang pada khurafat tu khurafat ni, percaya orang tu nak sihir kita, tuduh orang ni buat dosa besar dengan melakukan sihir kepada kita, kata kita menjaga rugi semua sebab sihir, panggil pula tukang sihir untuk keluarkan sihir itu. Maka susah, tuan-tuan dan puan-puan. Nah, maka ini antara perkara yang berlaku. Allah Ta'ala akan menentukan apa yang dia takdirkan, dan Allah Ta'ala akan memberikan apa yang dia kendaki, kecuali kepada hamba-hambanya yang mendapat hidayah dan berusaha di atas nikmat hidayah yang Allah Ta'ala berikan itu. Ini ada dalam Sahih Muslim, nombor hadis 2878. Antara faedah hadis adalah perintah bagi umat manusia untuk sentiasa berbuat amalan soleh supaya menjadi teman rapatnya di hari kiamat kelak. Oleh sebab apa? Manusia akan dibangkitkan di akhirat dalam keadaan seperti pada waktu dia meninggal dunia. Jadi ini juga satu pesanan kepada orang-orang muda lah juga. Nah, kita duk pi dangdut, duk pi karaoke, duk pi disco, duk pi apa, kalau pi lah, takut-takut habis umur di situ, maka inilah keadaan yang akan menunggu. Kemudian dianjurkan untuk berpegang pada sunnah Nabi SAW dalam menjalankan segala aktiviti hidup, sama ada ibadahnya, akhlaknya, akidahnya, dan segala perkara. Kemudian pada setiap saat, setiap waktu, setiap hari, maka cubalah untuk menambahkan amalan-amalan soleh, kerana kemungkinan semakin dekat pula mati, semakin dekat ajal, khususnya pada usia tua dan ketika sakit. Kerana amalan perbuatan itu bergantung kepada akhirnya. Yang tu yang kita ada satu bab yang kita belajar, disebut sebagai husnul khatimah, kesudahan yang baik, mati dalam keimanan dan mati dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi saya pun nampaknya kita kata setakat ini bab yang ke-12 ya, bab yang ke-12. Tuan-tuan dan puan-puan, untuk bab seterusnya kita akan sambung tentang penjelasan banyaknya jalan menuju kebaikan. Ya. Walaupun kita sudah tua, tapi jalan-jalan untuk menuju kebaikan itu terlalu banyak. Ya. Bukan berarti
bila sudah melakukan banyak kesalahan, banyak dosa, banyak apa perkara tu, berarti dia sudah tertutup jalan untuk balik kepada Allah? Tidak kata begitu. Ya, tapi jalan-jalan tu dibentangkan kepada Allah, tinggal kita mempelajarinya, mengaji, beramal dan nak buat ke tak. Itu yang ada. Tuan-tuan dan puan-puan. Jadi oleh sebab hari ni bab kita ni adalah pendek, tapi sebab tikaman bab ni adalah panjang dan dia menikah tu mendalam, tuan-tuan dan puan-puan, maka saya rasa itulah saja kuliah yang dapat saya sampaikan pada bulan ini. Panjang umur kita akan bertemu lagi dalam bab yang seterusnya. Maka saya serahkan kembali kepada pengerusi kita, Ustaz Muhammad Ihsan bin Idris. Bismillah.